terangkan usaha untuk mempertahankan kedaulatan, mewujudkan kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi. Pemerintah mentadbir dengan cekap mengelakkan rasuah dan mengagihkan sumber kekayaan dengan adil kepada semua kaum. Rakyat memberi kesetiaan kepada raja, menyokong dasar kerajaan dan mematuhi undang-undang, mengekalkan perpaduan kaum. Pemerintah mengubah dasar dan memperuntukkan perbelanjaan berkaitan perpaduan kaum dan integrasi nasional. Rakyat menggunakan bahasa kebangsaan, menghayati rukun negara, menghormati budaya pelbagai kaum, memupuk patriotisme. Pemerintah menganjurkan sambutan Hari Kebangsaan, mewajibkan subjek sejarah, menerbitkan filem yang menimbulkan kecintaan terhadap negara. Rakyat menghormati lambang negara seperti Jalur Gemilang dan menghargai tokoh yang mendaulatkan negara, mengukuhkan pertahanan negara. Pemerintah mengubah dasar, mengadakan perjanjian pertahanan, latihan ketenteraan, memodernkan aset agar sentiasa bersiap siaga. Rakyat menganggotai pasukan keselamatan dan sanggup berkorban demi mempertahankan keselamatan negara.